Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah kita akan meneruskan pengajian di dalam kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri, dan kita telah masuk dalam bab haji dan umrah. Dan pada minggu yang lepas kita sedang membicarakan berkenaan dengan jenis-jenis haji yang boleh dilakukan bagi mereka yang melaksanakan haji. Jadi secara ringkas ada 3 jenis. Yang pertama sekali, apa yang dikenali sebagai haji ifrad. Yang kedua adalah haji tamattu', dan yang ketiga adalah haji qiran. Jadi insya-Allah kita baca ini sekali lagi. Daripada apa yang penulis ini mengatakan fal ifradu. Jadi beliau syarahkan tentang apa yang dimaksudkan dengan haji ifrad. Kita dalam mazhab al-Imam Syafi'i, seperti mana saya mengatakan minggu lepas, paling afdal adalah haji ifrad. Walaupun kita ada khilaf ini dengan mazhab Hanafi sebagai misal berkenaan dengan sama ada Nabi SAW melakukan haji ifrad ataupun haji tamattu', berdasarkan dengan hadis Aisyah radhiyallahu anha bahwasanya Nabi SAW melakukan haji ifrad. Maka dalam mazhab al-Imam Syafi'i ini yang kita mengatakan pendapat yang mu'tamad, yang paling afdal. Dan juga haji ifrad ini tidak diwajibkan kita bayar dam, berbeza dengan haji tamattu' dan qiran. Satu orang kalau melakukan tamattu' wajib dia bayar dam, iaitu seekor kambing. Begitu juga kalau sekiranya dia melakukan qiran, juga diwajibkan, iaitu dia membayar dam. Manakala ifrad ini tidak diwajibkan. Ini daripada sebab juga al-Imam Syafi'i mengatakan ini menunjukkan bahawasanya ifrad itu lebih afdal, sebab membayar dam ini menunjukkan ada kekurangan di dalam ibadah. Maka beliau mengatakan fal ifradu an yahujja awwalan min miqati baladihi thumma yakhruju ila al-hilli fayuhrima bil umrati. Jadi ini definisi ifrad. Yakni maksudnya bila kita melakukan ihram haji. Jadi apabila kita daripada negeri kita, misalan sebelum kita sampai kepada miqat ataupun apabila kita berada di miqat, maka kita niat haji dengan kita mengatakan nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala, maka ini adalah haji ifrad, sebab kita niat haji pada ihram, yakni apabila kita berada di miqat. Kalau jemaah Singapura yakni misalan biasanya yakni apa mereka lakukan kalau yang melakukan ifrad, dan kebanyakan yakni jemaah hari ini tidak melakukan ifrad, yakni kebanyakan melakukan tamattu', yakni supaya lebih mudah sedikit. Tetapi ada masih jemaah ini melakukan ifrad. Jadi mereka melakukan ihram di atas kapal terbang, yakni biasanya. Jadi kapal terbang yakni sebelum yakni masuk yakni ke Yalamlam, kawasan yakni di Yaman, ataupun sedang yakni berada di Yalamlam, maka mereka menjatuhkan niat yakni di atas ini kapal terbang. Itu yang biasa dilakukan. Selepas itu yakni masuk yakni kepada Jeddah, dan seseorang itu berterusan dalam ihram sampai yakni wukuf yakni di Arafah dan selepas yakni Arafah. Jadi dia berada dalam keadaan ihram terus menerus, ya. Ini adalah haji ifrad. Jadi penulis mengatakan dia melakukan ihram daripada miqat negerinya. Selepas itu dia keluar yakni kepada Makkah, daripada Makkah, dan dia melakukan ihram bagi umrah. Ini setelah dia melakukan haji. Setelah dia habis daripada wukuf Arafah, selepas bermalam ini di Mina, selepas ini melakukan tawaf ini ifadah, selepas melakukan tahallul ini yang kedua, maka dia dah habis melaksanakan haji. Jadi apa dia buat? Ini dia keluar daripada tanah haram, ini seperti pergi ke Tan'im ataupun pergi ke tempat ini di Hudaybiyah sebagai misal. Maka mereka melakukan ihram ini bagi umrah dan masuk kembali ini ke Makkah. Ini dimasukkan dengan hil, maksudnya keluar daripada tanah haram, ini untuk niat umrah, dan selepas itu melakukan ini umrah. Maka ini dikirakan sebagai haji ifrad. Yang seterusnya penulis mengatakan wat tamattu'. Manakala haji tamattu', ini beliau mengatakan an ya'tamira awalan. Dia niat umrah dulu, dia tidak niat haji dulu. Jadi bila dia dalam keadaan ihram, apabila dia naik kapal terbang ini misalnya daripada Singapura nak pergi ke Jeddah, jadi apabila sampai di Yalamlam, maka dia niat nawaitul umrata wa haramtu biha lillahi ta'ala. Jadi dia niat ini umrah, dia tidak niat haji. Ini beza haji ifrad ini dengan haji tamattu'. Jadi dia terbalik. Ini haji ifrad, ini niat haji lepas tu umrah. Manakala tamattu', ini umrah dulu baru haji. Jadi bila dia niat ini umrah, apa jadi bila dia sampai yakni ke Makkah, dia melakukan tawaf ini umrah, dia melakukan sa'i, dan dia mencukur yakni rambut ataupun dia memotong yakni rambutnya.
maka selepas itu dia sudah keluar daripada ihram. Dan apabila nak masuk yakni hari-hari haji, yakni seperti 6 yakni Zulhijjah ataupun 7 yakni Zulhijjah, maka dia niat ihram bagi haji. Ini dikenali yakni sebagai haji yakni tamattu'. Yakni tamattu' ini maksudnya kemudahan. Ya, haji tamattu' ini banyak kemudahannya. Itu sebab kebanyakan orang yang melakukan haji tamattu', kebiasaan bagi orang yang dalam kursi roda yang tak mampu, mereka melakukan haji qiran. Selepas itu beliau mengatakan ayatamira awwalan min miqati baladihi fi ashhuril hajj. Dia mesti berlaku pada bulan-bulan haji. Apakah yang ni bulan-bulan haji? Kita ada bulan haji, kita ada Zulqa'dah, Muharram ini Zulqa'dah dengan 10 hari pertama ini daripada Zul yakni Hijjah. Zulhijjah. Yani afwan, ini Syawal, Zulqa'dah dan 10 hari pertama daripada Zulhijjah. Ini dikirakan sebagai bulan-bulan haji. Maka dia melakukan ini ihram ini bagi umrah dalam bulan-bulan ini. Dan selepas itu dia berada di Makkah. Di Makkah sampai ini hari haji, maka dia niat melakukan haji daripada Makkah. Yani daripada Makkah. Ini adalah haji tamattu'. Summa yahujja, penulis mengatakan summa yahujja min amihi min Makkah. Selepas itu yakni dia melakukan haji daripada tahun yang sama. Ini maksudnya dia niat umrah pada bulan-bulan haji pada tahun itu, dan haji itu mesti dilakukan pada tahun yang sama. Dia tidak boleh mengatakan misalan saya tahun lepas bulan Zulqa'dah saya sudah melakukan haji, tahun ini saya nak terus buat yakni haji daripada Makkah, maka tak boleh. Dia nak kena yakni umrah sekali lagi. Dia mesti berlaku ini pada tahun yang sama. Ini yang penulis ini mengatakan. Wa yundabu an yuhrima tamattu'u in kana wajidan lil haji bil haji 8 Zulhijjah. Maka hari apa yang disunatkan dia masuk ke dalam ihram haji? Maka di sini penulis ini mengatakan disunatkan dia masuk dalam ihram pada 8 yakni Zulhijjah. Pada 8 yakni Zulhijjah. Maka pada ketika itu mereka-mereka yang melakukan haji akan bertolak yakni ke Mina. Dan di sana ini akan dilaungkan ini khutbah. Selepas itu yakni hari yang seterusnya adalah hari yakni 9 yakni Zulhijjah. Hari 9 yakni Zulhijjah. Maka selepas itu yakni jemaah ini akan bertolak ini ke Arafah. Jadi dia mengatakan disunatkan di ihram ini pada 8 Zulhijjah. Ini bagi orang yang melakukan haji tamattu'. Wa illa fasadisahu fi Makkah. Ataupun yakni penulis yang mengatakan pada 6 yakni Zulhijjah. Dan dia melakukan ihram yakni fi Makkah min babi darihi, daripada tempat tinggalnya. Yakni kalau dia duduk di hotel yakni misalan, yakni dia boleh melakukan ini ihram yakni di bahagian luar yakni hotelnya apabila dia nak keluar. Ini disunatkan dia melakukan niat yakni seperti itu. Jadi dia melakukan ihram yakni di Makkah, yakni tak perlu dia keluar kepada miqat, sebab yakni dia sudah melakukan umrah dan dia sekarang berada di Makkah. Dia melakukan niat haji yakni di Makkah. Fayatiyal masjidah muhriman kal makki, maka dia datang yakni kepada masjid dalam keadaan muhrim, sudah yakni melakukan ihram, dan dia seperti orang Makkah. Sebab orang Makkah ini dia ada kelebihan yang Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepadanya, maka dia tak perlu keluar yakni ke miqat. Orang Makki yakni orang yang tinggal yakni di Makkah ataupun masafatul qasr di Makkah, dia boleh melakukan yakni ihram daripada rumahnya. Maka orang yang melakukan haji tamattu', dia juga melakukan ihram ini daripada pintu peninggalannya, tempat tinggalnya. Jadi di sini penulis ini mengatakan kal makki, maka dia hukumnya seolah-olah yakni dia seorang yang tinggal yakni di Makkah. Selepas itu yang ketiga beliau mengatakan wal qiran an yuhrima bihima ma'an min miqati baladihi wa yaqtasira ala af'alil haji faqat. Yani qiran yakni dia jama' haji dan umrah. Dia mengatakan nawaitul hajja wal umrata wa ahramtu bihima lillahi ta'ala, dan dia melakukan ini di miqat yakni negerinya. Yani kalau daripada Singapura yakni miqat kita adalah Yalamlam, maka kita melakukan yakni niat yakni di sana. Biasa di atas kapal terbang ya. Ataupun yakni sebelum, ataupun ada orang mengatakan saya nak melakukan niat yakni ihram di Changi Airport. Boleh. Tetapi yang afdal melakukan ihram yakni di miqat.
selepas itu beliau mengatakan wa yaqtasira ala af'alil haji faqat. Maka orang yang melakukan qiran hanya melakukan haji. Apabila dia tahallul tsani daripada haji, khalas, ini dia telah habis dia punya haji. Ini adalah kemudahan bagi mereka yang tidak ada banyak masa, yang ada kerja misalan tak mampu, yang nak lama-lama, yang ni misalan ini di Makkah, ataupun orang kursi roda susah kalau sekiranya dia nak buat umrah sekali lagi, nak keluar daripada tanah haram dan sebagainya, maka dia niat yang ni jamak sudah, yang ni dia melakukan qiran. Ini adalah kemudahan yang dibagi sebahagian manusia. Au yuhrima bil umrati awalan thumma qabla an yashra'a fi tawafiha yadkhulu 'alayha al-hajj, ataupun yudkhilu 'alayha al-hajj fi ashhurihi. Jadi qiran ini ada dua jenis. Satu jenis adalah dia niat jamak, seperti mana tadi kita mengatakan. Jenis ini yang kedua adalah dia niat umrah. Tetapi sebelum dia melakukan tawaf umrah, dia tukar niatnya kepada haji. Ini dibolehkan. Satu orang yang di misalan ni dia niat tamattu', dia nak melakukan haji tamattu', dia niat umrah. Tapi apabila sampai di Makkah, bila sebelum melakukan tawaf, dia tukar niat. Yang ni misalan dia takut dirinya misalan dia nak kena balik cepat dan sebagainya. Maka sebelum dia melakukan tawaf, ini yang penulis ini mengatakan qabla an yashra'a fi tawafiha. Tawaf ini masukkan di sini tawaf umrah. Sebelum ini dia melakukan tawaf ini umrah, maka dia niat melakukan haji, yakni ihram ini untuk haji. Maka ini apa kita mengatakan dikirakan sebagai qiran, yakni maksudnya dia mengumpulkan haji ini dengan umrah, walaupun ini dia sudah niat ini umrah sebelum itu, maka dia menukarkan kepada qiran. Dan juga yang syaratnya adalah ia berlaku ini pada bulan-bulan haji, seperti mana kita mengatakan wa yalzamu tamattu' wa yalzamul mutamatti'a wal qirana ad-damun. Diwajibkan mereka yang melakukan haji tamattu' ataupun haji qiran diwajibkan membayar dam. Dam di sini maksudnya seekor kambing. Dam yang ini dimaksudkan di sini adalah seekor kambing. Jadi ini adalah khulasah apa yang perlu kita faham tentang jenis-jenis haji. Apa itu haji ifrad? Apa itu haji tamattu'? Apa itu haji qiran? Jadi alhamdulillah apa yang disebutkan oleh penulis ini di sini cukup untuk kita memahami masalah ini. Jadi kalau kita nak melakukan haji, maka kita nak kena pastikan kita nak bikin haji jenis yang bagaimana, supaya kita dapat plan kita punya time dan sebagainya. Selepas itu penulis ini mengatakan wala yajibu 'alal qarini illa ayyakuna min hadiril masjidil haram. Penulis mengatakan tidak diwajibkan dam atas orang yang melakukan qiran, yakni dia jamak haji dan umrah, dengan dua syarat. Syarat yang pertama, beliau mengatakan dia bukan daripada penduduk Makkah, yakni hadiril masjidil haram ini di sini maksudnya penduduk Makkah, ya, hadiril masjidil haram. Seperti mana Allah mengatakan dalam Al-Quran hadiratal bahri, yakni Allah SWT melaknati sebahagian dari manusia yang tinggal di kawasan laut. Yang dimaksudkan adalah kampung itu. Jadi perkataan hadiril masjidil haram juga disebut dalam Al-Quranul Karim, yang mana Allah mengatakan liman ahluhu hadiral masjidil haram. Yang dimaksudkan di sini adalah ahli Makkah dan juga mereka-mereka yang tinggal masafatul qasar daripada Makkah. Apa maksudnya? Yani Al-Imam An-Nawawi misalan dalam pendapat yang dipilih dalam mazhab, misalan kita ada Makkah, ya, kita ada Makkah. Jadi Makkah ni dia kampung. Ibarat ini satu kota yang kecil. Dia Makkah tidak besar. Jadi kita ada had ini Makkah ni kita panggil had haram. Tanah haram. Tanah haram ini tanah Makkah. Ini yang bahagian yang orang bukan Islam tak boleh masuk, ya. Berdasarkan nas dalam Al-Quranul Karim, Allah mengatakan fala yaqrabul masjidil haram ba'da 'amihim hadha. Tidak dibolehkan mereka masuk ke dalam Masjid Al-Haram. Yang dimaksudkan adalah Makkah, ya. Maksudkan adalah Makkah. Jadi di sini Al-Imam Nawawi mengatakan mereka-mereka yang tinggal di Makkah dan juga masafatul qasr daripada Makkah. Apa maksudnya? Sekarang kita ada kota di Makkah. Tamam? Kita ada kota di Makkah. Selepas itu dia punya had ni, kita kira masafatul qasr. Apa maksud masafatul qasr? Iaitu jarak yang mana kita boleh melakukan solat qasar, 86 km. Jadi 86 km daripada had kota Makkah, bukan daripada Kaabah, ya. Daripada had kota Makkah
86 km circumference. Mereka-mereka yang tinggal dalam kawasan ini, ini dia punya speciality. Tidak diwajibkan mereka bayar dam, tidak diwajibkan mereka nak keluar ke miqat untuk melakukan ihram. Mereka boleh melakukan ihram daripada rumah mereka sendiri. Dan kalau mereka melakukan haji tamattu' ataupun qiran, tidak diwajibkan mereka membayar dam. Ini yang penulis ini mengatakan, wala yajibu 'alal qarini illa an yakuna min hadiril masjidil haram wa hum ahlul harami wa man kana minhu ala duni masafatul qasr. Ini seperti mana saya mengatakan tadi. Yakni siapakah yang diberikan keringanan ini? Mereka-mereka yang tinggal di Makkah dan mereka-mereka yang tinggal di bawah masafatul qasr selepas yakni Makkah. Tamam? Jadi Al-Imam An-Nawawi yang mengatakan masafatul qasr dikira daripada hujung tanah haram. Manakala Imam Rafi mengatakan daripada Jabal Abu Qubais. Yani Jabal Abu Qubais ini yani dekat dengan Masjid Al-Haram. Apabila kita keluar daripada Masjid Al-Haram, maka itu adalah kawasannya. Yang mana Darul Tauhid ini ada sekarang. Tapi pendapat ini dipilih ada pendapat Imam Nawawi, iaitu dia lepas hujung yakni tanah haram baru kita kira masafatul qasr, iaitu 86 yakni kilometer. Jadi mereka tidak diwajibkan mereka bayar dam. Tapi kita orang Singapura, Malaysia, Indonesia, daripada Europe, Afrika, semua yakni wajib bayar dam kalau sekiranya kita melakukan tamattu' ataupun qiran. Wala yajibu 'alal mutamatti'i illa an la ya'uda li ihramil hajj minal miqat. Dan bagi orang yang melakukan haji tamattu' tidak diwajibkan dam kalau sekiranya mereka kembali kepada miqat. Mereka kembali yakni kepada miqat. Yani maksudnya mereka dah niat yakni ihram selepas itu untuk umrah. Selepas itu yakni sebelum yakni dia melakukan tawaf, dia keluar yakni pergi ke miqat, yakni misalnya yakni ke Zulhulaifah. Dia melakukan ihram yakni untuk haji. Maka sekarang yakni kita mengatakan tidak diwajibkan yakni dia mengeluarkan dam. Wa an la yakuna min hadiril masjidil haram. Perkara yang kedua sama seperti mana saya mengatakan tadi, dia bukan daripada penduduk Makkah ataupun yang masafatul qasar daripada had Makkah. Tidak diwajibkan membayar dam. Selain daripada itu diwajibkan dam. Fa in faqada dam, kalau dia tidak dapat mampu membayar dam di sana, yakni dia tidak ada duit, ini misalnya untuk membeli kambing untuk menyembelihnya di sana, dia tidak ada harganya ataupun dia tidak ada kambingnya. Dia penulis mengatakan fa in faqada dam, yakni dia tidak ada kambing bersamanya, ataupun samanahu, dia tidak ada wang ini untuk membelinya. Au wajadahu yuba' bi aksara min samani mislihi, ataupun ada kambing tapi terlalu mahal. Biasanya dia tidak dijual dalam keadaan begitu, tetapi pada hari itu mereka jack the price, maka tidak diwajibkan dia beli. Jadi apa dia boleh melakukan adalah sama salasata ayyam fil hajj. Maka dia tidak bayar kambing, maka diwajibkan dia puasa 3 hari dalam haji, 7 hari apabila dia kembali kepada rumahnya. Ini berdasarkan dengan ayat dalam Al-Quranul Karim. Tilka asyaratun kamilah. Kesemuanya diwajibkan dia puasa 10 hari. 3 hari dalam hari-hari haji, 7 hari apabila dia pulang ini kepada rumahnya. Jadi di sini ini bagi mereka yang tidak ada kemampuan untuk membayar dam dengan wang ataupun dengan kambing. Mereka tidak ada kambing bersama mereka, ataupun yakni kambing dijual dengan harga yang sangat mahal, dia tidak mampu misalan, maka dia puasa. Berapa hari dia puasa? Kesemuanya wajib dia puasa 10 hari. Tetapi 3 hari daripada 10 hari itu dilakukan pada bulan haji. Ini yang penulis ini mengatakan sama salasata ayyamin fil haji, dia puasa 3 hari. Wa yundabu kaunuha qabla yaumi Arafah. Jadi disunatkan baginya puasa 3 hari ini sebelum hari Arafah. Hari Arafah, sebelum ini pada hari Arafah. Hari Arafah ini dia 9 ini Zulhijjah. Jadi dia puasa yang dimula daripada hari yang ke-6, 6 Zulhijjah, 7 Zulhijjah, 8 Zulhijjah. Maka disunatkan dia puasa 3 hari ini daripada hari 6 yakni Zulhijjah. Jadi apabila yakni dia sampai yakni kepada hari Arafah, dia telah melakukan puasa 3 hari ini. Jadi di sini penulis mengatakan wa yundabu kaunuha qabla yaumi Arafah wa sab'atin idza raja'a ila ahlihi, dan dia puasa 7 hari apabila dia kembali kepada tanah airnya. Yakni kalau dia tinggal di Singapura, yakni misalan apabila dia sampai yakni di Singapura, maka dia puasa berapa hari?
7 hari. Jadi kesemuanya dia puasa 10 hari. Wa tafutu salasatu bi ta'khiriha an yaumi Arafah. Tapi kalau dia tidak puasa 3 hari itu sebelum hari Arafah, maka diwajibkan dia melakukan qada. Diwajibkan dia melakukan qada 3 hari itu sebab dia belum puasa sebelum hari Arafah. Maka diwajibkan dia melakukan qada sebelum dia mula puasa 7 hari nanti di tanah airnya. Jadi dia nak kena puasa 3 hari ni dulu. Jadi ini penulis mengatakan wa yajibu qada'uha qabla sab'ati. Diwajibkan dia melakukan qada 3 hari tadi sebelum dia melakukan puasa 7 hari. Wa yafriqu bainahuma wa bainas sab'ati bima kana yafriqu fil ada'i wa huwa muddatus sair wa ziyadatu 4 ayyam. Jadi sekarang satu orang dia tak puasa pada hari haji. Dia tak puasa sama sekali. Jadi apa dia nak kena buat? Apabila dia kembali ke rumahnya, misalnya dia kembali ke Singapura, ke Malaysia dan sebagainya, maka dia kena mula puasa 3 hari dahulu. Dia kena mula puasa 3 hari dahulu. Selepas itu dia nak kena pisahkan puasa 3 hari dengan puasa 7 hari dengan 4 hari. 4 hari ni ibarat hari raya haji, tasyrik yang pertama, tasyrik yang kedua, tasyrik yang ketiga. Dia semua sekali 4 hari. Jadi dia mesti ada lapse zaman, dia masa dia pulang ke rumahnya, dan dia nak kena bezakan 3 hari berpuasa dan dia mesti ada 4 hari tidak ada puasa. Baru dia melakukan 7 hari puasa. Jadi ini yang dimaksudkan dengan tafriq. Dia mesti membezakan 3 hari daripada 7 hari. Dan 3 hari ini dikirakan sebagai qada sebab sepatutnya dia melakukan puasa sebelum hari Arafah. Sebelum hari Arafah. Maka penulis mengatakan bimakana yafqiqu fil ada'i wa huwa muddatus sair wa ziyadatu 4 ayyam wal itlaqu an yanwiya dukhul. Sekarang penulis membicarakan tentang niat itlaq. Jadi tadi kita mengatakan kita ada niat ifrad, tamattu', qiran. Sekarang pula apa yang dikenali sebagai itlaq. Apakah yang dimaksudkan dengan itlaq? Dia penulis mengatakan ayyan wiya dukhula fi nusuki min ghairi an yu'ayyina halat al-ihram annahu hajjun aw umratun aw qiranun summa lahu ba'da dhalika sarfuhu kama sya. Satu orang misalan dia mengatakan nawaitul hajj lillahi ta'ala. Dia mengatakan dia mengatakan nawaitul ihram lillahi ta'ala. Saya niat masuk ke dalam ihram kerana Allah. Dia tidak menentukan sama ada ini ihram bagi haji ataupun umrah. Dia mengatakan saya niat ihram. Saya niat ihram. Apabila dia nak melakukan tawaf dan sebagainya, amalan yang pertama dalam amalan haji ataupun umrah, maka dia tukar niatnya. Dia mengatakan sekarang aku niat ihram ini bagi haji ataupun niat ini bagi umrah. Jadi ini yang dimaksudkan dengan niat itlaq. Dan biasanya orang yang melakukan niat itlaq ini sebab dia dengan jamaah dan dia tak tahu jamaah ni buat ifrad ataupun tamattu' sebagai misal. Jadi dia tak tahu. Misalnya dia datang dengan sendiri. Dia lost communication dan sebagainya. Maka dia tak niat haji, dia niat umrah. Dia niat ihram sahaja. Jadi apabila dia sampai ke Makkah, maka baru dia menentukan. Ini yang penulis mengatakan. Baru dia menentukan sama ada dia haji ataupun umrah ataupun qiran ataupun ifrad dan sebagainya. Summa lahu ba'da dhalika sarfu kama sya. Dan dia boleh terus melaksanakan amalan haji kalau dia niat haji dan amalan umrah kalau dia niat umrah. Tapi dengan syarat dia belum lagi melaksanakan apa-apa amalan daripada haji ataupun umrah, maka dia boleh mengubahkan niatnya kepada haji ataupun umrah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin.